Fi Zilalil Quran, karya Asy-Syahid Said Qutb, diterjemah bahasa oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati dan merahmati ruh-ruh mereka. Tafsiran ayat 284. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah wa yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah memiliki segala apa yang ada di langit dan segala apa yang ada di bumi. Dan jika kamu melahirkan apa yang ada di dalam hati kamu atau menyembunyikannya, nescaya Allah hisabkan kamu dengannya. Dia mengampunkan siapa yang dikehendakinya dan mengazabkan siapa yang dikehendakinya. Dan Allah itu Maha Kuasa di atas segala sesuatu. Ayat 284. Demikianlah kesimpulan Al-Quran yang dibuat dalam pembicaraannya mengenai undang-undang madani atau civil. Ini dengan mengemukakan bimbingan yang ditujukan kepada hati nurani dan menghubungkannya di antara undang-undang kehidupan dan Allah yang menciptakan kehidupan itu dengan tali ikatan yang kukuh yang terdiri dari perasaan takut dan harapan kepada Allah yang memiliki bumi dan langit. Ini bererti Al-Quran menambahkan jaminan-jaminan dari hati nurani di samping jaminan-jaminan undang-undang. Sedangkan jaminan hati nurani itu merupakan satu jaminan yang amat kuat dan istimewa bagi syariat Islam dalam hati kaum muslimin yang hidup dalam masyarakat Islam. Jaminan hati nurani dan undang-undang di dalam Islam merupakan dua perkara yang sepadu. Kerana Islam menciptakan hati dan mengaturkan undang-undang untuknya, dan Islam juga menciptakan masyarakat dan menyusunkan undang-undang dan peraturan untuknya. Itulah ciptaan Allah selama-lamanya, sepadu dan seimbang. Itulah tarbiyah, didikan di samping undang-undang. Itulah rasa takwa di samping kuasa undang-undang. Itulah sistem hidup untuk manusia dari ciptaan Allah yang menciptakan manusia. Oleh itu, kemanakah akan perginya undang-undang, peraturan-peraturan dan sistem-sistem ciptaan manusia di bumi ini? Kemanakah akan perginya pandangan manusia yang lemah, yang mempunyai usia, ilmu pengetahuan dan fikiran yang terbatas, yang mempunyai keinginan dan kemahuan yang berubah-ubah di sana sini, yang tidak pernah mantap dalam satu keadaan, di mana hampir-hampir tiada dua orang yang seia sekata dalam satu fikiran, satu pandangan dan satu kefahaman. Kemanakah akan perginya umat manusia yang sesat dari Tuhannya, iaitu Tuhan yang telah menciptakannya, yang mengetahui makhluk yang diciptakannya, dan mengetahui segala sesuatu yang mendatangkan kebaikan kepada makhluk yang diciptakannya dalam segala keadaan dan segala waktu. Kecelakaan manusia bermula dari pelariannya dari sistem hidup ilahi. Ketahuilah bahawa itulah kecelakaan umat manusia kerana pelarian mereka dari sistem hidup dan syariat yang diatur oleh Allah. Di dunia barat, kecelakaan itu bermula dari pelarian mereka dari pengaruh gereja yang zalim dan dari Tuhannya. Gereja mendakwa bahawa ia bercakap atas nama Tuhan, lalu ia mengharamkan manusia dari berfikir dengan teliti, mewajibkan orang ramai dengan menggunakan nama Tuhan supaya membayar rasuah-rasuah yang tinggi dan bertindak terhadap mereka dengan menggunakan kuasa yang sewenang-wenangnya. Dan apabila orang ramai mahu menyelamatkan diri mereka dari momok yang menakutkan ini,
Mereka terus melarikan diri dari gereja dan kuasanya. Tetapi mereka tidak terhenti setakat garis yang sederhana sahaja. Malah mereka terus melarikan diri dari Tuhan gereja itu sendiri dan kuasanya, kemudian melarikan diri dari segala agama yang memimpin kehidupan mereka di bumi ini dengan undang-undang dan peraturan Allah, dan akibatnya mereka menempuh kecelakaan dan malapetaka. Tetapi bagi kita para penganut Islam, mengapa pula kita bertindak begitu juga? Mengapa kita juga bertindak lari dari Allah, lari dari sistem hidup dan syariat yang diatur olehnya? Mengapa kita bertindak begitu sedangkan agama kita agama yang toleran dan lurus? Ia tidak sekali-kali mewajibkan ke atas kita melainkan amalan-amalan yang boleh menyelamatkan kita dari belenggu-belenggu kepercayaan khurafat, menggugurkan beban-beban dosa dari kita dan melimpahkan ke atas kita rahmat, hidayah, kemudahan, kejujuran dan keteguhan sikap mengikut jalan yang membawa kepada Allah, kepada kemajuan dan keberuntungan di akhirat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim.